Man, man, urusi ya, Pak Panir pun tak jawab. Mandan tak jawab, kasih tak jawab, beda-beda. Saya telefon tak ambil, saya beda tak. Saya pun tengah nak kerja tu lah. TV3 wartawan dah sampai. Ini memang sensitif. Ini melibatkan agama dan kita punya tempat semayang ni. Betul. Biadab. Tak boleh jadi. Memang tak boleh terima lah, tak boleh terima. Ni apa, biadab orang panggil. Ini bukan tempat dia. Ini bukan tempat dia. Ini tempat orang Islam. Ini patung bahala apa ni pun tak tahu ni. Betul, biadab bagi saya ni. Biadab orang yang buat ni, biadab. Tak boleh. Siapa pun kat rumah ibadah kita orang Islam tak boleh terima benda ni kat sini. Saya setuju. Tak ada sensitiviti agama ni. Kita hidup masyarakat tak boleh buat. Kita pun tak pernah hina-hina dia punya agama lah. Kita pun tak usik. Tempat dia banyak-banyak bawah pokok pun kita tak usik. Tak usik lah. Okey.